Baik. Walaupun Allah Subhanahu wa taala letakkan 5 saksi ini bersama dengan kita, namun Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-79, wa kafa billahi syahida, Allah sebut. Yang berarti cukuplah Allah sebaik-baik saksi bagi kamu, Allah sebut, masyaallah. Cukuplah Allah sebaik-baik saksi bagi kamu. Wa kafa billahi syahida. Kenapa Allah sebut sedemikian? Kenapa Allah sebut cukuplah Allah sebaik-baik saksi bagi kita? Ada 5 sebab. Bukan 5 sebab, banyak sebab. Tapi saya sempat tulis 5 sebab. Saya rasa 5 sebab ini pun sudah terbaik bagi diri kita untuk kita amal, untuk kita faham. Sebab yang pertama, kenapa Allah sebut wa kafa billahi syahida, cukuplah Allah sebaik-baik saksi bagi kamu, kerana Allah tetap menyaksikan sekalipun makhluk lain tak nampak. Artinya orang lain, makhluk lain tak nampak, tapi Allah tetap nampak, tuan-tuan. Masya-Allah, tabarakallah. Kadang-kadang isteri tak tahu suami buat apa. Suami tak tahu isteri buat apa. Kadang-kadang ayah dan ibu tak tahu anak dia sedang buat apa. Kadang-kadang anak tak tahu ibu dan ayah dia sedang buat apa. Tapi Allah tahu segala-galanya. Allah nampak segala-galanya, tuan-tuan. Sebab itulah, tuan-tuan, Allah meminta kita buat benda yang baik. Walaupun orang lain tak nampak, namun Allah Subhanahu wa taala akan menampakkan kemuliaan kita kerana sifat baik kita. Sebab tu Allah suruh kita buat baik saja dalam hidup kita. Jangan belajar buat benda yang jahat. Masya-Allah. Sebab apa? Bila kita jahat, mungkin orang tak nampak, tapi Allah nampak, masya-Allah. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat yang ke-98 yang berarti, dan Allah sentiasa menyaksikan kamu. Hari ini kita tengok kadang-kala kita derma, kita sedekah, orang lain tak nampak, tapi Allah nampak, masya-Allah. Kadang-kadang mai tabung, bila masjid perlukan sesuatu, masjid perlukan dana untuk penambahbaikan, nak tambah lagi aircon dan sebagainya. Kita tak ada apa, tengok-tengok ada cincin saja di tangan ini, masya-Allah. Jadi kita buka, kita buang dalam tabung masjid, biar cincin ini bermanfaat untuk jalan Allah. Bila buka-buka tengok Tok Bendari tengok, weh, cincin siapa ni? Orang tak tahu itu cincin siapa. Tapi Allah tahu cincin itu kepunyaan siapa. Masya Allah, tabarakallah. Bila kita buat baik, Allah akan, tuan-tuan, menampakkan kemuliaan kita, baik di dunia ataupun di akhirat. Sebab itu hari ini kita jadi mulia. Tidak. Seorang manusia hari ini jadi mulia pasal apa? Bukan sebab dia hebat sangat pun. Kita jadi begitu mulia bukan sebab kita hebat tang mana pun, tuan-tuan, tak. Kita jadi mulia di sisi manusia yang lain hari ini sebab Allah menutup keaiban kita. Allah menutup keaiban kita. Cuba bayang balik, kita imbas balik usia remaja kita dulu. Berapa banyak maksiat yang kita buat, masya-Allah. Semuanya Allah tutup. Kalau Allah buka maksiat itu, kalau Allah buka keaiban kita hari ini, saya tak berani main duduk sini, tuan-tuan. Walaupun sudah 10 tahun lebih saya masuk Islam. Sebelum saya Islam, saya buat apa, saya fikir Allah, macam ni teruknya saya, masya-Allah. Alhamdulillah, Allah menutup keaiban kita. Sebab tu hari ini kita nampak mulia di sisi manusia, masya-Allah. Allah akbar, tuan-tuan. Sebab itulah, tuan-tuan, Allah sangat-sangat meminta kita buat benda-benda yang baik dalam diri kita. Memang orang tak nampak kita buat apa, tapi Allah nampak, Allah sedang melihat semua sekalinya, masya-Allah. Kadang-kadang kita ni juga tak terlepas daripada melakukan perkara-perkara yang tak baik. Mungkin buat salah atau terbuat dosa dan sebagainya. Tetapi, tuan-tuan, itu bukan penghujung dunia. Allah tetap bagi peluang kepada kita untuk bermuhasabah diri kita. Itu sebab Allah sebut dalam Quran, qad aflahal man tazakka. Beruntunglah orang-orang yang senantiasa perbaiki diri kita. Sedari selepas kita melakukan dosa atau kesalahan, cepat-cepat kita bermuhasabah diri kita, perbaiki balik, masya-Allah, tabarakallah, tuan-tuan. Allahu akbar. Sebab apa? Allah sedang melihat perbuatan kita ni, tuan-tuan.
Sebab itu kita senantiasa kena cerminkan diri kita. Sentiasa kena cerminkan diri kita. Lihat tuan-tuan dan ingat, lihat cermin pun satu sunnah Nabi SAW. Lihat cermin pun. Sebab bila kita lihat cermin, kita lihat dua benda. Satu, kecantikan kita. Satu lagi, keaiban kita. Pipi tengok cermin, huish, segaknya Masya Allah. Saya hari-hari tengok cermin tuan-tuan. Kokot ada mana-mana jadi putih ke tak putih ke Masya Allah. Tapi sampai lah ni tak putih-putih juga Masya Allah. Nah, tapi segak juga. Segak dah kita ni. Segak tuan-tuan. Masya Allah. Nah. Lagi satu kita lihat keaiban kita, iaitu lubang-lubang sana, lubang-lubang sini. Itu kita lihat tuan-tuan Masya Allah. Perasan tak? Sebab itulah setiap kali bila kita ambil wuduk, kita keluar ada satu cermin diletakkan. Di masjid kah, di surau kah, di bersebelahan dengan tempat wuduk tu. Pasal apa? Sebab Nabi menganjurkan kita baca satu doa. Ya Allah, bagaimana kau elokkan jasad aku, kau elokkan balik, kau elokkan jugalah akhlak aku pun sama. Masya Allah, tabarakallah. Maka gilapkanlah akhlak kita, kerana Allah sedang menyaksikan kita hari ini tuan-tuan. Masya Allah. Ya. Orang lain tak lihat. Isteri kita pun tak tahu kita dua buat apa. Sama macam saya pun ke hari itu tuan-tuan kena juga. Saya tak bayar bil api. TNB mai potong karen dekat rumah. Pula dah, Masya Allah. Bil melambung tuan-tuan, TNB pergi potong karen dekat rumah. Saya tak bayar bil api itu bukan tak ada duit. Saya lah ni ceramah merata tempat 21 kena pergi Terengganu, 26 baru saya balik. Mai, asyik-asyik masuk Terengganu sekarang. Pergi Terengganu, pergi Kelantan, pergi Pahang, Kuantan macam ni. Ni saat lagi nak masuk JB, nak masuk Negeri Sembilan. Jadi merata tempat kita pergi berceramah hari ni, Masya Allah. Apa orang kata terlupa tinggal duit kat bini. Jadi bil api pun melambung lalah TNB pi potong karen pula dah. Hari yang TNB pi potong karen rumah saya, hari itulah mak mertua saya balik rumah pula dah. Dia habaq kat telinga isteri saya. Awak dia tak bayar. Hang cek tengok kokok dah ada perempuan lain apa. Habis Saya pun sampai rumah bini saya duduk depan pintu rumah tak bagi saya masuk. Sambil teriak, abang mengaku, abang mengaku, dia kata. Saya terkejut, mengaku apa? Abang mengaku, cek tahu dah semua. Saya kata, pasal apa jadi lagu ni? Mengaku apa? Abang ada perempuan lain. Hui, terkejut kita. Hai, fitnah ni. Han dengar dari siapa ni? Cek tahu dah, mak dah. Oh, mak punya pasal lah ni. Masya Allah. Saya kata dak, dia kata ya. Saya kata dak, dia kata ya, tuan-tuan. Masya Allah. Puas nak pujuk dia. Lain-lain bawa dia pergi Long Wan beli tudung ikan bawal, tudung siakap, tudung ikan jos. Semua beli bagi kat dia. Masya Allah. Lagi satu dia, mak, kalau ada bang ngaku bang cek redho. Redho apa sambil teriak lagu tu? Tidak. Kalau redho kena baca redho. Tidak. Senyumlah sikit baru kita bersemangat. Ni teriak habis. Masya Allah tuan-tuan. Saya kata dah, dia kata ya lalah. Gaduh besar. Gaduh terus. Elok dia tengah rancak gaduh tuan-tuan, orang telefon. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ni Abang Man Ustaz. Ya Abang Man. Ustaz, saya baru habis gaduh dengan bini saya pula dah. Saya kata, Masya Allah. Saya kata, eloklah Abang Man, tak apalah, hang dah habis. Aku duduk tengah ni, Masya Allah. Ustaz nasihatlah, saya sayang isteri saya. Dia tak. Kita Ustaz kena nasihat lah kan. Jadi saya minta cop 5 minit ke isteri saya. Tak, ni, hang take 5 minit. Kata dia. Han duduk saat ni aku ada urusan saat. Sagi kita masuk pusingan kedua. Dia pun duduk betul-betul, Masya Allah. Buat lagu ni, nak masuk pusingan kedua. Tunggu bila kita habis cakap, Masya Allah. Nah, saya pun sambil tengok wajah dia, saya kata, ni Abang Man dengar elok-elok. Duk gaduh-gaduh dengan bini ni pasal apa? Bini ni tahu dah Allah yang bagi itu isteri kita. Dah set sewaktu kita ada dalam rahim lagi, duk gaduh pasal apa? Kan, isteri ini satu rezeki daripada Allah, tahu dah. Isteri saya tu peranjat. Dia kata, hui, dalam gaduh pun boleh cakap alim dah dia ni, Allah. Nah. Tapi sambil saya lihat wajah dia, saya kata, ni Abang Man, dengarlah elok. Saidina Umar kata apa? Saidina Umar kata,
isteri berletiak itu adalah satu hiburan. Dia lari mai betul-betul depan muka saya. Dia buat lagu tu, dia lari tu mai. Masya Allah, tabarakallah. Jadi isteri tak tahu kita suami duk buat apa. Suami tak tahu isteri duk buat apa, tuan-tuan. Masya Allah. Nah, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, walaupun manusia tak nampak, Allah tetap sedang menyaksikan segala perbuatan kita. Itulah sebabnya Allah sebut, wa kafa billahi syahida. Cukuplah Allah sebaik-baik saksi bagi kamu. Itu sebab pertama.